Hi guys, welcome. I'm Ken from UnienRO, your organizer for this upcoming SPM Masterclass. In this one of three class preview videos, your BM teacher Cikgu Linda has picked three SPM questions to show you how they should be answered. If you want to try out the questions before watching this video, you can download it from our SPM Masterclass website. Now, in the actual Masterclass, Cikgu Linda will be sharing with you past exam analysis and all her proven techniques. Many students tend to write longer than necessary answers when they panic, especially for KBUT questions. That is why Cikgu Linda's Basso formula can help you write the right answers based on the exam scheme. And remember guys, BM paper is one of the papers you must pass to pass your SPM. So, register now at unienro.com/SPM Masterclass. You don't want to miss it. I'll see you there. Hai semua, bertemu lagi dengan Cikgu Linda noh. Jadi hari ini kita belajar lagi tentang macam mana nak jawab soalan kebat. Kenapa kena belajar banyak kali? Sebab soalan kebat ada pada rumusan, soalan kebat ada pada pemahaman cerpen, soalan kebat ada pada pemahaman drama dan soalan kebat ada pada pemahaman sajak. Jadi apabila kamu menguasai teknik Basso ini iaitu baca, analisis, tentukan subjek dan huraian, kamu akan mendapat menjawab soalan kebat dengan mudah dan pantas. Mari kita tengok soalan yang pertama iaitu pada pendapat anda, apakah usaha-usaha yang perlu dilakukan untuk menanam minat membaca dalam diri generasi hari ini. Jadi kita dah baca, Cikgu Linda dah baca, kamu dah tengok kan? Dah baca, dah settle. A, analisis. Seperti Cikgu Linda kata, analisis ialah kita kena cari kehendak soalan. Apa kehendak soalan ya? Bila kita baca, oh kehendak soalan ialah usaha. Jadi bila dalam peperiksaan nanti, kamu gunakan highlighter ke, pen merah ke, oh bulatkan usaha. Oh sekarang letak dalam kepala otak kamu, oh je nak usaha. Lepas tu tanya diri kamu, nak usaha banyak pihak ke satu pihak? Oh kat sini usaha yang perlu dilakukan untuk menanam membaca. Oh dia tak beritahu saya siapa. Bila dia tak beritahu saya siapa, bermaksud banyak pihak gunakan usaha saya, keluarga, sekolah, masyarakat, kerajaan dan juga media masa ataupun antarabangsa. Jadi di sini, usaha-usaha yang perlu dilakukan untuk memupuk minat pelajar membaca dalam generasi hari ini iaitu soalan ini jelas menunjukkan usaha banyak pihak. Jadi kita dah nampak banyak pihak. Bagaimana nak menjawabnya? Jadi, gunakan teknik copy paste. Ambil, dengar ya jawapan Cikgu Linda betul-betul. Usaha-usaha yang perlu dilakukan untuk menanam minat membaca dalam diri generasi hari ini ialah siapa? Kita boleh kata ibu bapa lah kot. Kan ibu bapa kan suruh kamu baca kan? Ibu bapa hendaklah membeli bahan bacaan. Okey? Tak cukup. Kena letak teknik budak S, ingat lagi tak? Bagi, supaya, agar, untuk, kerana tu kan? Ibu bapa haruslah membeli buku untuk anak-anak agar anak-anak suka membaca. Dah dapat satu markah. Jadi sebab kat sini tiga markah, bagilah tiga isi. Janganlah malas nak menulis. Jadi yang kedua, selain itu, okay, tadi kan ibu bapa, kita kata pula sekolah kan? Sekolah haruslah mengadakan pertandingan membaca sepanjang tahun. Macam tu. Supaya, kita letaklah supaya. Supaya murid berlumba-lumba untuk membaca banyak bahan bacaan. Itu sekolah. Kan nak tiga isi. Isi yang terakhir ialah di samping itu kerajaan pula kan. Kerajaan haruslah mengadakan kempen. Ingat, bila kamu tulis kerajaan haruslah mengadakan kempen, masih tak cukup. Kerana ataupun agar, kita letak kerana lah. Sebab budak S tu kan ada K, kerana kan. Jadi kerajaan haruslah mengadakan kempen membaca. Pastikan letak perkataan membaca. Kerana kerajaan merupakan pemerintah yang boleh mengarahkan rakyat supaya membaca. Jadi dapat dia tiga soalan, tiga markah, dapat tiga jawapan yang tepat, lengkap dan padat dan pasti pemeriksa tiada sebab untuk menolak markah kamu. Okey, itu saja. Ikuti pengajaran Cikgu Linda seterusnya. Bye.